Sanctuary Gajah Johor yang bakal dibuka Jun depan bakal menyelesaikan konflik antara gajah dan manusia terutamanya di daerah Kota Tinggi. Ya, selepas pembinaan kawasan seluas 72.99 hektar itu akan menempatkan kira-kira 30 hingga 40 ekor gajah meliputi kawasan keliarannya termasuk Sedili, Seluyut dan Mawai. Pengarah Perkhidmatan Johor Salman Saaban berkata pembinaan sanctuary yang kini memasuki fasa akhir itu merangkumi bangunan pentadbiran, paddock gajah dan barak pekerja selain padang ragut dan kawasan keliaran bagi mamalia berkenaan. Pusat ni dia ada pakej sebenarnya. Dia termasuk juga sistem pagar elektrik gajah yang kita akan bina dalam tahun ini juga. Sepanjang lebih kurang dalam 11 ke 13 kilometer. Dia akan cover, akan sambung daripada projek yang sedia ada di Kampung Mawai sehingga ke sini. So dia akan cover di bahagian selatan Hutan Cemaran Banti. Bermaksud kampung-kampung ataupun ladang-ladang yang di bawah Hutan Cemaran Banti, insyaAllah dia akan dilindungi. Beliau ditemui selepas lawatan Menteri Besar Datuk Dr. Shahrudin Jamal di Sanctuary Gajah Johor. Sebelum ini, beberapa kampung sering terlibat dalam konflik gajah manusia. Antaranya Kampung Mawai, Kampung Sri Lukut dan Kampung Temenin. Secara puratanya, 100 kes direkodkan melibatkan konflik gajah dan manusia sejak 5 tahun lalu dengan kerugian lebih 1.1 juta ringgit. Ketika ini, 5 ekor gajah dari Pusat Konservasi Gajah Kebangsaan Kuala Ganda Pahang akan ditempatkan di pusat sanctuary itu bagi membantu operasi menangkap dan menyelamatkan gajah. Sanctuary itu dijangka dibuka kepada orang ramai mulai tahun hadapan sebagai salah satu tarikan pelancong di Johor.